Shooting kenyang. Oh, ya, ya. Oi, gila. Eh, rambut kau dah serabut tau. Oi. Rambut kau kena serabut. Memang style dia. Rambut kau kena serabut tau. Dia cukup gunung kamera ni pusing kat muka. Konti. Awak spectre eh? Saya nampak Arabnya. Apa dia? Alhamdulillah. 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 Mak lah. Sampai ke rukuk lah aku. Alhamdulillah. Hal kehidupan. Kerja dengan setan-setan ni semua. Main sikit in the house. Ha, cuba main zoom-zoom sikit. Tak payah orang tahu dia sikit Kamal lah. Tak payah. Main zoom-zoom sikit. Ni aku nak zoom sikit. Sekejap ni aku zoom. Wah, besarnya. Dia boleh besar.